testing mic 2. Dah. Hai, selamat selamat malam kepada semua. Saya berada di Bricks and Cubes Cafe di mana saya telah di surprise. Di surprise kan? Ya, boleh surprise kan dengan mereka-mereka yang pandai menipu ya. Pandai menipu untuk mengejutkan saya. Jadi terima kasih kepada semua yang berada di sini dan inilah muka-muka yang sejuk sikit. Okay, dah kembali ke saya. Okay, terima kasih dan hello. Okay, dan ini adalah mic di antara hadiah yang telah saya dapat pada hari ini. Dan mic ni sangat istimewa kerana mic ni kalau geram sangat boleh ngap saja. Okay, boleh dimakan. Okay, ini bukan plastisin eh. Ni apa ni dah dibuat daripada fondant yang boleh dimakan. Nampak? Jangan fikir benda lain eh, benda ni. Ini adalah mic sebenarnya eh. Dan kalau nampak tadi, inilah kek kita. Mic tu apa yang balik? Dan mic tu diletakkan di atas mikrofon lah. Diletakkan di atas keknya bersama sekali eh. Tapi kerana tak boleh muat nak tutup kan, jadi kita terpaksa keluarkan mic story mikrofon ni. Jadi itu saja. Itulah kalau ada mic saya tak boleh berhenti berbual. Okay, itu saja. Terima kasih kepada semua yang ada pada ini. Terima kasih.